je. Mana nak pergi genting dekat tak? Ya tak, yang bawah awana ke genting? Bawah warna, atas genting. Awana ya. Pasal yang kita naik tu genting. Awana kita tak pilih. Awana kita lagi. Tak apa. Nanti. Hari ni ada yang bawa bini lah hari ni.
Tadi sekali dengan kita. Siapa datang? Dia belakang sekali tadi. Dia potong dia tadi. Saya ingat dia layan kabur ke atas. Ini pun dah rasa angin. Kita naik atas memang tinggi-tinggi. Kalau anda kau pakai macam ni, aduh. Mana saya? Lah, tak boleh sebelah kan. Dah try. Ada orang tu. Jangan. Ini kereta. Naik kereta. Bang, 5 minit pertama sampai. Rasa macam kat luar negara. Tak ada, sejuk kan. 5 minit lepas. Apa sejuk juga kan. Aku dah cakap. 3 orang yang tak boleh percaya. Dah pegang motor apa? Menuju toilet. Sekarang Salah seorang. tak, ni tunai janji. Aku percaya ni pun sama. Sekarang kau tak boleh percaya. Tak boleh. Muka-muka ni senyap macam aku tak percaya. Seri, kau kena selalu bawa lah Seri. Bawa 500. Kena selalu bawa. Gerak nampak lama kan? Ha? Okey kanan. Ha? Sebelah kau dengan depan kau ni. Tak malu takut dini. Saya punya boleh je. Kita selalu merasa Ha? dia bawa gari yang lagi satu kan. Korang tidak. Dia ni Takut lah. Ramai sangat. lagi ni dia slow. Ramai. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down myself.